Kuasa pengkompaunan. Apakah itu kuasa pengkompaunan? Dan apa pula kaitannya dengan pelaburan dan nilai wang anda? Mari kita lihat kisah Ahmad dan Devi untuk memahami konsep ini. Ahmad dan Devi masing-masing melabur sebanyak RM10,000 dalam satu instrumen pelaburan. Selepas setahun, mereka menerima pulangan pelaburan sebanyak 10% atau RM1,000 hasil daripada pelaburan itu. Ahmad membuat keputusan untuk melaburkan semula pulangan pelaburan yang diterimanya. Lain pula halnya dengan Devi yang terus mengeluarkan wang berkenaan untuk diguna dan dibelanjakan. Situasi yang sama terus berulang setiap tahun. Selepas 10 tahun melabur, Ahmad dan Devi sama-sama melihat pelaburan mereka. Dan alangkah terkejutnya Devi apabila melihat pelaburan Ahmad sudah meningkat kepada kira-kira RM26,000 berbanding pelaburannya yang tidak banyak berubah berbanding pelaburan asalnya dahulu. Pertambahan pelaburan Ahmad menunjukkan hubungan antara kuasa pengkompaunan dan bagaimana pelaburan boleh berkembang. Justeru, tidak hairanlah mengapa saintis terkemuka Albert Einstein menggelar kuasa pengkompaunan sebagai penemuan matematik paling hebat sepanjang zaman. Ini kerana kuasanya boleh menambah jumlah pelaburan dalam diam. Dari situasi Ahmad, kita boleh lihat bahawa kuasa pengkompaunan sangat berkesan untuk mengembangkan pelaburan apabila pulangan pelaburan yang diterima daripada pelaburan asal dilaburkan semula. Ini kerana dari tahun ke tahun, pulangan pelaburan akan mengembangkan pelaburan asal dan sekaligus meningkatkan jumlah pulangan pelaburan yang diterima. Kerana itulah, sekiranya pelaburan sering dikeluarkan, keajaiban kuasa pengkompaunan tidak dapat dinikmati. Oleh kerana dua faktor berikut iaitu pulangan pelaburan dan masa memainkan peranan penting dalam keberkesanan kuasa pengkompaunan. Mereka yang masih muda amatlah bertuah. Ini kerana mereka mempunyai tempoh yang lebih panjang untuk menikmati keajaiban kuasa pengkompaunan yang dikuasakan oleh pulangan pelaburan. Untuk meraih sepenuhnya manfaat dari kuasa pengkompaunan, langkah-langkah mudah berikut boleh dilakukan. Yang pertama, bermulalah dari sekarang. Yang kedua, bersabar. Jangan mengeluarkan pelaburan asal anda. Dan yang ketiga, laburkan semula pulangan pelaburan tahunan yang diterima. Pelaburan itu sebenarnya mudah. Biarkan wang anda bekerja untuk anda, bukan sebaliknya. Biarkan kuasa pengkompaunan melaksanakan tugasnya. Untuk memulakan pelaburan, kunjungilah Pejabat Amanah Saham Nasional Berhad yang berhampiran untuk mendapatkan nasihat pelaburan.